மரியா குச்சி திருஸ் கேப்பசலாக்கும் ராமாய் தக்கு நலக்கும் சுவாம் அக்கு தா சுக்கு அக்கு நலக்கும் அக்கு சுக்கு லோ ப்ரொஃபைல் yang kenal aku cuma penyangga-penyangga dan polis. Polis pun dah lama dah buruk aku. Masalahnya, aku tak suka duduk setempat. Tu sebab polis susah nak track aku. Aku tak suka jadi toke kedai judi ke contohnya. Orang macam tu mesti punyalah lambat laun nanti adalah tu toke burger malaun mana entah rakam video kedai aku. Lepas tu, dia pergi report dekat ketua polis negara. Hei, tak nak aku. Aku suka kerja yang daring tau. Yang daring. Rompak kedai emas. Ha. Yang tu, fuh, show. Kau cuma ada berapa minit saja sebelum polis datang. Barulah best. Ha. Sebab itulah juga, aku tak berapa minat sangat kalau nak jual rokok seludup tepi jalan ke. Bosan weh. Kau nak tahu siapa aku? Aku dulu baik. Aku dulu pernah jadi MA, okey, di sebuah kampung kecil di Kuala Kangsa. Tapi ketua kampung tak suka aku. Aku dihalau. Nampak macam mana bukan rezeki aku kat situ. Tu sebablah aku dah malas jadi orang baik sekarang ni. Buat baik bukan orang kenal. Sekarang aku Jamal Belut, penyanga, perompak, penyamun dan ketua kumpulan tudung hitam. Tudung hitam. Jadi sekarang apa rancangan aku? Banyak rancangan aku. Nak tahu apa rancangan aku? Nanti.